Assalamualaikum. Hari ni kita nak bakar kek. Pertama sekali, kita pukul semua telur. Ananas bermaksud nenas. Dan kakku bermaksud kek. Ini adalah bahasa dari negara Finland atau Finlandia. Seterusnya, kita masukkan gula. Pukul sebati untuk 5 minit. Cairkan mentega dalam microwave. Masukkan tepung gandum. Kemudian baking powder. Masukkan juga gula vanila. Campurkan kesemuanya sekali. Masukkan cairan mentega ke dalam adunan kek tadi. Saya gunakan hand mixer untuk menjimatkan waktu saya. Sekarang, letakkan adunan kek tersebut atas kertas pembakar. Sebarkan adunan kek secara rata. Letakkan kisaran nanas. Sekarang kita akan bakar kek tersebut. Saya setkan untuk 30 minit untuk bakar kek ini. Minta maaf ya sebab berasap. Lagipun kek dah siap. Saya suka betul bau kek yang baru dibakar. Sekarang kita nak buat bahagian icing.
Untuk membuat icing, kita perlu cairkan mentega. Untuk bahan dan cara, anda boleh lihat dalam description saya. Kemudian, masukkan buah nanas yang telah dikisar. Anda boleh menggunakan buah nanas yang segar atau buah nanas yang ada dalam tin. Patahkan kesemua coklat putih dan masukkan ke dalam periuk. Masukkan gula vanila dan icing gula ke dalam penapis. Ini sangat penting supaya tidak ada benjolan atau gumpalan. Kemudian, kacau sekali lagi. Biarkan gula icing di dalam peti sejuk. Simpan untuk 30 minit supaya ia sejuk. Kemudian, curahkan gula icing ke atas kek tersebut. Ratakan atau sebarkan gula icing tersebut di atas kek. Simpan kek tersebut dalam peti sejuk untuk beberapa jam. Selamat menjamu kek. Bye.